Berapa ramai orang yang ketika dia tadah tangan minta pada Allah, dia hanya terbayang muka fulan, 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 jalan fulan dan fulan. Lalu gambaran dia, kalau fulan tu bagi, tertunailah hajat aku yang aku minta pada Allah. Padahal Allah menunaikan hajat tidak semestinya melalui fulan. Wahai manusia, sesiapa yang menyembah Muhammad, Muhammad telah mati. Sesiapa yang menyembah Allah, Allah itu maha hidup dan tidak mati. Nabi Muhammad mati. Dalam arti kata kehidupan ini, Nabi Muhammad mati. Hanya geng-geng sufi ataupun tarekat yang menyeleweng sahaja, yang menyatakan Tok Syekh mereka duk hidup lagi, boleh balik tolong orang. Hatta Nabi Muhammad, Abu Bakar kata, fa inna Muhammadan qad mat, sesungguhnya Muhammad telah mati. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyul la yamut, sesiapa yang menyembah Allah, sesungguhnya Allah itu maha hidup dan Allah tidak mati. Kita menyembah Allah Al-Hayyu Al-Qayyum. Perkataan itu saja bila kita sebut Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum dengan iman, betapa besarnya makna akidah yang ada dalam dada kita. Kemudian kita sambung, la ta'khudhuhu sinatun wala naum, dia tidak ta'khudhuhu, yakni mengambilnya, iaitu Allah itu tidak mengantuk dan tidak tidur. Ada orang memang tak tidur tapi dia mengantuk. Tuan-tuan ni mengantuk ke tidur? Itu macam saya cerita apa? Juha yang lawak, macam Pak Pandir lah, orang Melayu Pak Pandir. Dalam di negeri Uzbekistan, Arab, watak tu dia panggil Juha. Juha ni mangkak lah kata, kan? Nasruddin Khaja, dia macam tu lah. Orang main mengadu kat dia, kata, anak aku malam-malam tak boleh nak tidur, macam mana nak buat? Dia kata senang ya. Dia bagi kitab fiqh. Dia kata hampir baca kitab ni kat budak ni. Nak buat apa kata budak baru lahir lagi? Dia tidur kan? Mana boleh tidur? Baca lagi duk ingat dia tak tidur. Dia kata aku baca kitab fiqh tu di masjid, orang tua pun tidur. Tambah budak. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, dia tidak mengantuk dan tidak tidur. Bagi menggambarkan agungnya Allah Jalla wa'ala. Manusia yang mati, yang menentang kita ada yang mati, yang takabur macam Fir'aun dah mati, macam Namrud dah mati, semua yang zalim, Abu Jahal, Abu Lahab dah mati. Yang berlawan dengan orang yang beriman juga ada masa dia tidur, ada masa dia mengantuk. Namun Allah Jalla wa'ala tidak mati, tidak mengantuk dan tidak tidur. Ayat ni memasukkan keagungan Tuhan dalam diri kita. Kemudian diikuti dengan lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Lahu, bagi Allah itu ma fis samawati wa ma fil ard. Bagi Allah itu apa saja yang di langit-langit dan apa saja yang di bumi, semuanya bagi Allah, milik Allah, kekuasaan Allah. Maksudnya kau jangan fikir, oh dia ni, aku orang biasa, dia ni orang besar. Semuanya bagi Allah.
Kau minta apa yang kau nak minta daripadanya, semuanya miliknya. Selagi kita meyakini iman kepadanya bahawa dia memiliki segala-galanya, dia akan memberi apa yang kita meminta padanya. Cuma kita sering tidak meyakini ya. Dia akan mendatangkan keperluan kita dengan kebijaksanaannya. Sebab itu ramai orang saleh dia kurang meminta pada orang. Tuan-tuan, orang kalau sering meminta pada orang, kita tahu ada tipis hubungan dia dengan Tuhan. Orang yang sering meminta dengan Allah, dia kurang minta dengan orang. Mungkin of course rezeki Allah jadikan sebab musabab dalam dunia ni, datang melalui tangan orang. Tapi kalau selalu meminta pada Allah, dia kurang selera minta dengan orang. Tapi orang yang kurang minta dengan Allah, selera dia nak minta dengan orang. Kita tengok, sebab tu orang-orang yang selalu bangun malam, tahajud, doa, dia minta pada Allah. Segala gambaran yang ada pada dia, Allah memberi. Bagaimana Allah nak memberi, itu urusan Allah. Aku minta. Kita minta rezeki, Allah memberi. Bagaimana rezeki itu sampai, itu kebijaksanaan Allah. Apa yang Allah mau bagi pada kita. Tapi kalau orang sempit hubungan dengan Allah, dia fikir, aku ni kalau dia tu tak bagi kat aku, nak cari mana lagi? Aku ni kalau dia tu tak main tolong, siapa lagi nak tolong? Sempit dia. Sebab dia contact person dia, orang yang dia berhubung itu, pemilik dia banyak tu je. Itu pun terhad segalanya Allah miliki. Tapi orang yang berhubung dengan Allah, Allah memiliki segala-galanya. Kalau kita mengubah cara kita hidup, iman kita, mengubah iman kita, daripada beriman pada manusia pada beriman pada Allah, kita akan melihat kelapangan dada kita. Minta pada Allah. Percayalah Allah bagi pada kita dengan jalan yang kita sangka dan jalan yang kita tidak sangka. Minta pada dia. Berapa ramai orang yang ketika dia tadah tangan minta pada Allah, dia hanya terbayang muka fulan, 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 jalan fulan dan fulan. Lalu gambaran dia, kalau fulan tu bagi, tertunailah hajat aku yang aku minta pada Allah. Padahal Allah menunaikan hajat tidak semestinya melalui fulan.